Pembinaan piramid merupakan ilham Imhotep. Dia merupakan seorang ahli fizik, arkitek dan penasihat kepada Firaun Joseph. Beliau telah memperkenalkan teknik pembangunan dengan batu bata. Proses memumiakan mayat menunjukkan kemajuan orang tamadun Mesir Purba dalam bidang perubatan. Pengangkutan air memainkan peranan yang penting dalam tamadun ini. Sungai Nil yang lebar dan dalam membolehkan kapal-kapal berlabur ke pelabur. Pengangkutan air memainkan peranan yang penting dalam tamadun ini. Pembinaan piramid merupakan ilham Imhotep. Dia merupakan seorang ahli fizik, arkitek dan penasihat kepada Firaun Joseph. Beliau telah memperkenalkan teknik pembangunan dengan batu bata. Bermula di sekitar Sungai Nil dan terbahagi kepada 4, iaitu zaman awal, pertengahan, empire dan keruntuhan. Raja Firaun berkuasa mutlak